Solution Biologics, SolBio, menandatangani perjanjian produk akhir serta produk pukal dengan CanSino Biologics untuk pembekalan vaksin. Perjanjian tersebut membolehkan SolBio membeli vaksin manakala CanSino membekalkan produk akhir bagi kegunaan kecemasan di Malaysia. Perjanjian pukal membolehkan CanSino membekalkan bahan farmasutikal aktif tersebut untuk proses pengisian dan pembotolan. Menerusi pemeteraian perjanjian bertempoh 10 tahun itu, SolBio akan membekalkan 3.5 juta dos vaksin COVID-19 kepada Kementerian Kesihatan. Selain menerima pesanan tambahan daripada KKM, kerajaan negeri, sektor swasta dan negara ASEAN lain. Penghantaran pertama bagi dos yang telah siap akan dilakukan pada bulan hadapan.